telefon, video call. Daniel suka makan apa? Suka makan tu lah. Apa tu? Krepek-krepek tu, nasi lemak. Itulah. Daniel nak tak apa? Daniel Sulaiman ni sebenarnya dulu macam mana sejarah Daniel Sulaiman ni? Macam tu je lah Daniel Sulaiman. Tak ada lah. Dia orang semua nak tahu tau Daniel Sulaiman ni kenapa keluar daripada Slashers Team. Ya, semua nak tahu. Tak ada lah. Sebab Daniel mana dah tahu mangkor. Sebab ada hal kan 3 hari lah tak datang mangkor. 3 hari? Haa. Ya lah. Sebab lepas tu engkau macam jadi stres. Engkau terus tak datang rumah aku lah. Maksudnya engkau terus keluar daripada Slashers Team lah. Kau ada cakap dengan aku lah, kau nak keluar dari Slashers Team. Kenapa? Daniel macam pelik lah, kenapa Daniel boleh keluar dari Slashers Team? Tak ada lah, diorang semua macam nak tahu kau. Diorang macam teringin lah nak tahu, kenapa dia ni keluar tau. Aduh Daniel. Jawapan. Jadi Daniel memang tak senang tak nak niatnya nak keluar ke memang tak nak keluar? Memang tak nak keluar tapi video tak keluar. Keluar satu video yang mengatakan Daniel dah keluar. Okey, jadi sebenarnya Daniel ni memang dah tak nak jadi talent, jadi team, Slashers Team ke macam tu? Sebab dia orang first aku ni semua cakap kenapa Daniel ni keluar daripada Slashers Team. Nak tanya juga ni. Sebab akhirnya terbongkar juga eh. Yalah. Tapi Daniel akan comeback lah 2 tahun lagi. Ha, yalah comeback lah. Akan datang lah. 2024 eh. 2023 tak ada ke? Ha. Aduh Daniel. Yes, apa kau cakap tu Daniel? Kenapa Daniel? So tu je lah guys. Itu je lah pembincangannya. Kalau kau nak tahu lebih dalam memang aku rasa boleh kot. Okay. Nunggulah di next video ke lepas PSRA kita akan buat asal rumahnya lah apa. Belum bangsa tu bye.